Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari geografi tingkatan 4 bab 5 iaitu pergerakan plat tektonik bersama cikgu Nur Ardina binti Awang dari SMK Belimbing Tanah Merah, Kelantan. Ini adalah pergerakan plat tektonik. pergerakan plat tektonik. Di akhir pembelajaran nanti, cikgu harap murid-murid akan dapat menjelaskan kerak bumi, mantel dan teras bumi dalam struktur bumi, menerangkan sempadan plat tektonik, menghuraikan pergerakan plat tektonik menganalisa kesan tsunami, gempa bumi dan letusan gunung berapi terhadap manusia dan alam sekitar dan yang terakhir sekali menghuraikan langkah-langkah yang dilaksanakan bagi mengurangkan risiko bencana tsunami, gempa bumi dan letusan gunung berapi. Baiklah murid-murid, kita akan lihat struktur bumi. Struktur bumi terbahagi kepada tiga lapisan utama iaitu lapisan kerak bumi, mantel dan teras bumi. Mari kita lihat lapisan pertama yang cikgu simbolkan dengan warna hijau iaitu lapisan kerak bumi. Ia terletak di luar permukaan bumi bersifat pepejal dan keras. Lapisan kerak bumi terbagi kepada dua bahagian iaitu sial singkatan daripada perkataan mineral silika dan aluminium. Sial berada di kawasan daratan ataupun banjaran gunung di mana ketebalannya 5 hingga 10 km. Bahagian kedua kerak bumi ialah sima. Sima adalah singkatan daripada perkataan silika dan magnesium ia terdiri daripada batuan basalt dengan ketebalan 5 hingga 65 km dan sima membentuk dasar laut dan dasar lautan baiklah kita akan pergi baiklah kita akan lihat lapisan kedua yang berwarna merah iaitu lapisan mantel Lapisan mantel terletak di bawah lapisan kerak bumi yang disempadani oleh ketak selanjaran mohorovicic. Cikgu tunjukkan dengan garisan putus-putus antara lapisan kerak bumi yang berwarna hijau dan lapisan mantel. Lapisan mantel mempunyai arus perolakan yang terdiri daripada magma yang bersifat cecair likat dengan suhu 800 hingga 1600 darjah Celsius dan ketebalan 2900 km. Arus perolakan akan sentiasa bergerak di dalam lapisan mental untuk mencari ruang yang boleh keluar ke permukaan bumi melalui rekahan dan retakan yang lemah. Arus perolakan akan menyebabkan berlakunya pergerakan plat tektonik gempa bumi dan letusan gunung berapi. Sekarang kita lihat lapisan yang ketiga iaitu lapisan teras bumi. Lapisan teras bumi juga dikenali sebagai baris sfera yang terletak di bawah lapisan mantel. Lapisan teras bumi terbahagi kepada dua bahagian yang berwarna kuning, cikgu namakan sebagai teras luar yang mempunyai ciri-ciri separa cecair, bersuhu 3000 darjah Celsius, ketebalan 2250 km. Manakala teras dalam pula bersifat pepejal, iaitu besi yang padu dengan ketebalan 1230 km. Seterusnya, murid-murid mari kita lihat sempadan plat tektonik dunia. Apakah yang dikatakan plat tektonik? Plat tektonik adalah kepingan bumi yang terdiri daripada plat benua dan plat lautan. Plat benua iaitu plat Amerika Utara, plat Eurasia, plat Amerika Selatan, plat Afrika dan plat Indo-Australia. Manakala plat lautan pula ialah plat Antartika dan plat Pasifik. Kepingan-kepingan bumi ini akan sentiasa bergerak antara satu sama lain membentuk sempadan plat tektonik dunia. Pergerakan plat mengambil masa ataupun dalam ukuran 10 hingga 40 mm setahun. Bagaimanakah plat tektonik terhasil? Tadi kita telah pelajari bagaimana arus perolakan dalam kawasan mental berfungsi. Pergerakan arus perolakan kawasan mental akan menghasilkan proses pertembungan dan pencapaian plat yang akan membentuk sempadan plat tektonik dunia. Murid-murid, mari kita lihat peta dunia yang menunjukkan sempadan plat dunia. Ini adalah peta yang menunjukkan proses pertembungan dan pencapahan plat tektonik dunia. Di atas peta terdapat tiga bentuk ataupun warna anak panah yang cikgu labelkan. Pertama, anak panah yang menunjukkan warna merah adalah kawasan pencapahan plat. Manakala anak panah yang berwarna ungun ya di hujung sana adalah proses pertembungan plat manakala anak panah yang berwarna hijau yang terdapat di bahagian timur Afrika dan juga bahagian barat Amerika Selatan adalah zon gelinciran. Baiklah, seterusnya kita lihat proses pertembungan plat. Proses pertembungan plat berlaku apabila dua kepingan plat benua atau plat lautan bertembung antara satu sama lain akibat daripada kuasa mampatan. Manakala proses pencapahan plat pula, kita akan lihat berlaku pencapahan di mana dua plat benua ataupun plat lautan akan berjauhan antara satu sama lain. Seterusnya kita lihat contoh bentuk muka bumi pertembungan plat. Pertama, plat lautan dan plat benua akan menghasilkan gunung lipat, arka gunung berapi dan jurang lautan. Contoh jurang lautan yang terdalam di dunia itu jurang Mariana di timur Filipina. Yang kedua, Pertembungan plat benua dan plat benua akan menghasilkan gunung lipat iaitu contoh di Banjaran Himalaya dan arka gunung berapi. Yang ketiga ialah pertembungan antara plat lautan dan plat lautan yang akan menghasilkan arka pulau, arka gunung berapi contoh di Kepulauan Hawaii. Kemudian kita lihat pula contoh bentuk muka bumi pencapahan plat iaitu pencapahan plat, plat lautan dan plat lautan akan menghasilkan permatang tengah lautan yang terdapat di lautan Atlantik. Kemudian plat benua dan plat benua akan menghasilkan lurah gelinciran seperti di bahagian timur Afrika dan gunung bongkah serta Hanyutan benua. Pergerakan plat tektonik akan mengakibatkan berlaku bencana seperti gempa bumi, tsunami dan gunung berapi. Gempa bumi, gegaran bumi yang berlaku secara tiba-tiba yang disebabkan ya, tenaga yang sekian lama tersimpan dalam batuan bumi ini disebabkan oleh tekanan daripada kawasan mantel. Akibatnya berlakulah gegaran sama ada di daratan atau di lautan. Bencana yang kedua ialah tsunami. Tsunami berlaku apabila gempa bumi berlaku secara aktif di dasar lautan yang mengakibatkan proses pertembungan dan pencapaan plat yang kita pelajari tadi akan menghasilkan gegaran yang kuat. Ini akan membentuk ombak yang besar di kawasan pesisir pantai yang dikenali sebagai tsunami. Seterusnya ialah letusan gunung berapi. Letusan gunung berapi terjadi apabila arus perolakan berlaku dalam lapisan mantel dan memaksa magma keluar ke permukaan bumi melalui rekahan dan retakan yang lemah iaitu melalui proses pergerakan plat. Magma yang keluar ke permukaan bumi dikenali sebagai lava. Lava terbagi kepada dua iaitu lava bes atau lava asid. Seterusnya kita melihat kesan tsunami gempa bumi dan letusan gunung berapi terhadap manusia dan alam sekitar. Pertama kita lihat kesan terhadap manusia. Bencana tsunami, gempa bumi dan letusan gunung berapi akan menyebabkan berlaku kemusnahan harta benda, kemusnahan kemudahan infrastruktur awam dan asas, mengorbankan nyawa dan menjejaskan aktiviti manusia. Manakala kesan terhadap alam sekitar, kita dapati berlakunya kemusnahan habitat flora dan fauna, perubahan landscape, kepupusan spesies flora dan fauna dan pencemaran alam sekitar sama ada pencemaran udara, air atau tanah. Walau bagaimanapun, kesan-kesan negatif yang kita terima daripada bencana tersebut terdapat juga kesan positif kepada manusia antaranya menggalakkan sektor pelancongan dan rekreasi iaitu apabila berlakunya letusan gunung berapi yang menghasilkan pelbagai bentuk muka bumi seperti kaldera, mata air panas, giza dan tasik menjadi daya tarikan kepada pelancong sama ada tempatan atau luar negara. Ini akan memberi menjana pendapatan kepada negara, sesebuah negara. Kemudian kesan kedua iaitu menggalakkan aktiviti pertanian. Semasa berlaku letusan gunung berapi terutamanya gunung berapi yang menghasilkan lava base, tanahnya subur untuk pertanian. Contoh, di Pulau Jawa, penanaman padi sawah dijalankan secara besar-besaran, begitu juga di dataran tinggi Deccan India penanaman kapas. Kesan positif yang ketiga ialah tenaga geotermal. Penghasilan tenaga geotermal. Tenaga geotermal adalah tenaga alternatif untuk menghasilkan tenaga elektrik yang berpunca daripada bentuk muka bumi giza dan mata air panas. Contoh di Iceland, New Zealand dan Mexico. Kesan positif yang kita terima daripada letusan gunung berapi seterusnya ialah perlombongan sulfur. Sulfur adalah sejenis mineral yang terbentuk bersama dengan aliran lava. Sulfur digunakan dalam industri baja fosfat, membuat mancis, racun serangga dan racun kulat. Sulfur banyak terdapat di Gunung Berapi Ijen di Indonesia. Seterusnya, untuk mengatasi masalah ataupun kesan negatif akibat daripada fenomena bencana tadi, maka pelbagai langkah-langkah dilaksanakan bagi mengurangkan risiko tersebut. Antaranya ialah penggunaan Alat pengesan tsunami atau dikenali sebagai boya atau pelampung tsunami. Alat ini dinamakan Deep Ocean Assessment and Reporting of Tsunamis atau singkatan dia DAT. Dipasang di perairan pantai. Boya ataupun pelampung tsunami akan dipasang bersama dengan tsunamiter. Tsunamiter adalah sejenis alat yang akan diletakkan di bahagian dasar lautan untuk menyukat tekanan laut di dasar lautan dan juga ketinggian ombak di mana tsunami te akan memberi isyarat amaran kepada boya atau pelampung tsunami yang kemudian boya atau pelampung tsunami akan menghantar isyarat kepada satelit bumi seterusnya kepada Jabatan Meteorologi Negara masing-masing. Langkah yang kedua ialah penggunaan teknologi kalis gempa. Contoh pembinaan rumah dalam bentuk dom di Pulau Jawa, Indonesia, di mana rumah ini dibentuk dalam bentuk bulatan yang tidak mempunyai struktur bertiang dan penyambung dan ia dikatakan lebih stabil dan juga kalis angin yang berkelajuan 450 km/j. Di negara Jepun pula, bangunan dibina ataupun dipasang dengan gentian karbon yang lebih ringan daripada besi dan mempunyai kekuatan yang tinggi untuk mengurangkan risiko kerosakan yang tinggi semasa proses gempa bumi. Jepun juga menggunakan teknologi pelapik getah untuk mengalas bangunan yang setebal 30 hingga 40 cm bagi menyerap gegaran. Langkah seterusnya ialah mewujudkan zon penampan. Zon penampan diwujudkan untuk mengurangkan hakisan pantai semasa berlaku proses tsunami iaitu dengan cara mengekalkan dan memulihara dan pulihara hutan pokok bakau sepanjang pantai di setiap negara yang berisiko mengalami fenomena ataupun bencana alam tsunami. Seterusnya ialah kempen kesedaran alam sekitar iaitu memberi pendedahan kepada masyarakat untuk menjaga alam sekitar dan kepentingan hutan paya bakau. Contoh yang telah dilaksanakan oleh United Way Mumbai di India iaitu menggalakkan kanak-kanak ataupun masyarakat menanam anak pokok di sepanjang pantai yang berisiko tsunami. Langkah yang terakhir ialah mengadakan latihan bencana alam. Latihan tentang cara-cara menyelamatkan diri, berlindung di bawah meja, memakai topi muka dan mengosongkan bangunan dengan cepat. Selain itu, masyarakat juga uh, digalakkan menyelamatkan diri di tempat yang selamat dan tinggi daripada bencana tersebut. Baiklah murid-murid, setelah kita mempelajari bab pergerakan tektonik, marilah bersama-sama dengan cikgu kita menganalisis soalan mengenai bab ini. Apakah skop soalan yang biasa ditanya dalam kertas peperiksaan SPM? Skop soalan ini ataupun skop untuk tajuk pergerakan plat tektonik banyak terdapat dalam soalan aneka pilihan geografi kertas 1 sekurang-kurangnya 2 soalan. Manakala dalam geografi kertas 2 bab ini terdapat dalam bahagian B iaitu struktur yang mempunyai 10 markah. Baiklah, kita lihat soalan, skop soalan dalam geografi kertas satu. Okay, mari kita jawab bersama-sama dengan cikgu. Apakah ciri lapisan mental dalam struktur bumi? A. Lapisan paling dalam. B. Suhu melebihi 5,000 darjah Celsius. C. Terdapat arus perolakan. D. Ketebalan 30 hingga 40 kilometer. Apakah jawapannya? Murid-murid? C. Terdapat arus perolakan. Mari kita semak pembelajaran kita sebelum sebelum tadi. Ya, betul. Ciri lapisan mental dan struktur bumi ialah terdapatnya arus perolakan. Kita lihat soalan yang kedua. Apakah bentuk muka bumi yang wujud kesan daripada proses pergerakan plat pencapaian? 1. Arka Pulau 2. Lurah Gelinciran 3. Permatang Tengah Lautan 4. Banjaran Gunung Lipat Baiklah, apakah jawapannya murid-murid sekalian? Lurah Gelinciran dan Permatang Tengah Lautan. Mari sama-sama kita semak pembelajaran sebelum ini. Ya, Permatang Tengah Lautan di Lautan Atlantik, lurah gelinciran terbentuknya Gunung Bongkah, Hanyutan, Benua. Jadi jawapannya 2 dan 3 iaitu B. Sekarang kita lihat skop soalan tajuk pergerakan plat tektonik dalam geografi kertas 2. Sekarang kita lihat soalan tajuk yang kita pelajari tadi dalam kertas 2 iaitu bahagian B soalan struktur. Sebelum murid-murid menjawab -murid soalan peperiksaan, pastikan dahulu murid-murid mengetahui kata kerja dan markah yang diperuntukkan untuk setiap soalan. Contoh, soalan 7A seperti yang murid-murid lihat, di sini kata kerja untuk soalan ialah jelaskan faktor yang mempengaruhi kejadian tsunami. Berapa markah? Dua markah yang diperuntukkan. Jadi bagaimana cara kita menjawab soalan berikut? Iaitu faktor yang mempengaruhi kejadian tsunami ialah gempa bumi di dasar laut adalah fakta. Berlaku letusan gunung berapi adalah fakta dan pergerakan plat tektonik adalah fakta iaitu pertembungan dan pencapahan. Plat adalah contoh akibat kuasa mampatan dan tegangan adalah huraian. Ini menunjukkan apabila kata kerja bagi soalan jelaskan dengan markah yang kurang daripada dua markah maka murid-murid hendaklah menyatakan fakta sahaja. Sekarang kita lihat soalan 7C si, iaitu kemukakan langkah awal untuk mengurangkan kesan bencana tsunami kepada manusia dan alam sekitar. Markah yang diperuntukkan ialah empat markah. Di sini murid-murid perlu melihat kata kerja pada soalan ialah kemukakan markah yang diperuntukkan melebihi daripada tiga markah. Lihat jawapannya. Antara langkah awal ialah penggunaan alat pengesan tsunami adalah fakta seperti pelampung dan boya tsunami itu adalah contoh yang terdapat di kawasan pantai adalah huraian. Kita lihat yang kedua pula selain itu mewujudkan zon penampan adalah fakta seperti kawasan hutan paya bakau contoh yang dapat mengurangkan hakisan dan kelajuan ombak itu adalah huraian. Berikutnya, penggunaan teknologi moden seperti rumah berbentuk dom yang tidak bertiang untuk mengurangkan risiko gempa bumi, gentian karbon dan pelapik getah untuk bangunan. Di sini kita dapati terdapat satu fakta yang cikgu simbulkan dengan tulisan yang berwarna merah, manakala tulisan yang berwarna biru menunjukkan contoh dan tulisan yang berwarna hitam adalah huraian. Seterusnya, mengadakan kempen kesedaran alam sekitar dan latihan adalah fakta. Menghadapi bencana alam seperti gempa bumi, tsunami dan letusan gunung berapi adalah huraian pada soalan 7C. Baiklah murid-murid, setakat itu sajalah pembelajaran kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada bab yang seterusnya. Cikgu berharap murid-murid dapat menafaatkan pembelajaran pada hari ini kepada semua. Sekian, terima kasih.